Apalagi sekarang ini kita di akhir zaman. Salah satu tanda akhir zaman nampak di sini. Mana? Perempuan lebih banyak dari lelaki. Ini satu tanda-tanda akhir zaman. Puncanya nanti di akhir zaman itu satu lelaki qayyim, dia meluruskan 50 perempuan. Saking sudah banyaknya jumlah perempuan. Maka di akhir zaman kata Nabi, "May ya'ish ba'di", siapa yang hidup sesudah aku nanti, fasayara ikhtilafan katsira, akan banyak dia tengok ikhtilaf. Tapi kalau kamu berpegang dengan ini, insyaallah kitab Allah, Al-Quran wa sunnati, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah alasan mengapa Al-Quran harus tetap menjadi pegangan. Al-Quran itu isinya akhlak. Yang hukum hakam halal haram hanya 500 sampai 600 ayat sahaja. Baki akhlak. La takhda'na bil qaul. Perempuan jangan bersuara mendayu-dayu, mendesah-desah, lemah gemulai. Sebab apa? Yatma'alladzi fi qalbihi marad. Ada lelaki yang tak tahan bila mendengar suara, dia error, dia pengsan. Maka bersuaralah dengan suara yang biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon maaf, mungkin saya salah. Dia tahu salah, kenapa tanya? Matikanlah handphone awak. La yadribna bi arjulihinna. Jangan memukulkan kaki ke lantai. Kenapa perempuan tak boleh memukulkan kaki ke lantai? Sebab dulu mereka pakai gelang kaki berbunyi, sehingga Ustaz Abdul Somad yang sedang bagi kuliah, kalau dia lalu di sini, semua mata tak lagi tertuju ke mati. Kerincing. Tidak boleh memakai naik ke atas seperti punuk unta. Kalau hanya setakat mengikat sikit, boleh, tak apa. Rambut perempuan ni panjang, dia ambil ikat sikit aja, tak apa. Sebab kalau dia tak ikat, nanti bila jilbab dia buka, laki dia pengsan. Ini hantu ke Pontianak ke, kata dia. Yang tak boleh ni dia pakai tinggi sehingga orang semua, sampai semua menengok, mulut menganga. Apa ni? Manusia ke alien? Akhlak. Semua adalah akhlak. Ya ayuhan Nabi, katakan wahai Nabi Muhammad SAW, qul li azwajika, katakan kepada istrimu, wa banatika, anak perempuanmu, wa nisa'il mu'minin, perempuan yang beriman, yudnina alaihinna min jalabibihinna, hendaklah mereka memanjangkan jalabib. Jalabib jamak dari jilbab. Jilbab kain yang menutup dari ujung rambut sampai ke ujung kaki. Oh, jilbab kami tak sampai ke ujung kaki, Ustaz. Itu namanya jilbab mini. Okelah, Melayu pakai baju kurung ke bawah. Yang aslinya dulu originalnya kain yang panjang menutup sampai dia pegang. Sebab manakala dulu mereka kain panjang tapi betis terbuka dan leher terbuka. Maka manakala yang diturun, yang betis turunkan hingga ke ujung kaki, yang leher dia tutup hingga ke dagu. Begitulah akhlak. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'azi mahramin. Tak boleh lelaki dengan perempuan berdua-dua bersama dengan yang tidak mahram. Masya Allah, Universiti Islam Sultan Syarif Ali menjaga itu. Ada satu soft khusus lelaki saja, ada perempuan saja. Untuk tetamu di hadapan boleh. Apa maknanya? Ini kita jaga bersama akhlak. Sebab kalau akhlak sudah tidak ada, maka hilanglah ajaran Islam. Semua ibadah-ibadah itu puncanya akhlak. Cubalah baca semua ayat. Salat, inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Fahsya tak baik, munkar tak baik. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apa beza fahsya dengan munkar? Fahsya tak baik, munkar pun tak baik. Kalau awak solat, insya Allah semua tak baik tak dekat. Saya nak tanya beza. Jangan banyak tanya masuk neraka. Fahsya jahat, tapi jahatnya terkait dengan maaf masalah seks. Munkar jahat yang bukan seks. Begitu detail dan telitinya, halusnya perbahasan tentang itu Allah jelaskan. Sebab memang manusia ini dua. Ada yang jahat dalam masalah seks, ada yang jahat dalam masalah yang bukan seks. Ada manusia ini, kalau dia bercakap dia lembut, dia tak makan rasuah, dia tidak zalim, tapi gatal. Ada pula manusia ini
dia tak gatal, cakap dia baik, tak nak singgung tentang masalah perempuan, tapi dia tamak. Maka punca daripada solat subuh, solat zuhur, solat asar, solat maghrib, solat isya, qabliyah, ba'diyah, duha, isyraq, awabin, tasbih, puncanya adalah inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Akhlak. Bagaimana dengan puasa? Puasa sunat Isnin, Khamis, 6 hari di bulan Syawal, puasa Ayyamul Bait 13, 14, 15. Apa punca daripada puasa? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Akhlak, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Haji. Bagaimana dengan haji? Faman hajja, siapa yang melaksanakan haji, maka dia ujung akhir daripada daripada haji ini adalah 3. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala. Semua ni tak baik. Tapi kenapa Allah sebutkan secara terpisah 3? Sebab memang 3 tak baik ini manusia tak sama semua. Yang pertama, fala rafasa, seks. Wala fusuqa, non seks. Wala jidala, lidah, cakap kasar, caci maki, sumpah serapah. Ada orang yang maaf baik, tak jahat tentang seks. Tentang masalah haram tamak pun tak jahat, tapi cakapnya Allah. Bercakap dengan dia 3 minit, minit pertama yang hati kita tenang. Masuk minit kedua, tangkai jantung hancur jatuh berderai. Galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana obat akan dicari. Boleh untuk status untuk esok pagi. Jadi semua ibadah itu, orang yang kalau tidak paham ajaran Islam, apa Islam ini? Basuh muka, basuh tangan, usap sapu kepala, sapu telinga, basuh kaki. Kenapa tak mandi saja? Kita duduk di kampung air. Assalamualaikum Ustaz Abu Samad. Waalaikumsalam. Kenapa? Mohon maaf, bila angin keluar, kenapa yang disiram muka? Kenapa tak tempat angin keluar tu? Ini namanya tauqifi. Kita datang karena Allah suruh buat macam itu. Kalau semua tu nak dijawab, nanti semua akan datang lagi pertanyaan. Kenapa zuhur 4 rakaat? Kenapa tak 3,5? Kenapa asar tak berbunyi? Kenapa maghrib 2 berbunyi, 1 tak berbunyi? Kenapa rukuk sekali, sujud 2 kali? Kenapa salam itu ke kanan tak ke kiri? Orang kan ada hadapan belakang. Kalau mau adil 4 lah. Ini namanya tauqifi, diambil dari kata waqaf. Waqaf artinya akal waqaf, berhenti untuk memikirkan itu. Yang perlu dipikirkan itu adalah apa hikmah di balik itu semua. Maka dijawab, hikmah daripada wudhu itu ada dalam hadis riwayat Ibnu Majah, dalam Sunan Ibnu Majah. Ketika air disiramkan ke muka, maka lepaslah dosa-dosa biji mata. Ketika air masuk ke mulut berkumur-kumur, lepaslah dosa-dosa lidah. Ketika air masuk ke hidung, istinsar, lepaslah dosa-dosa hidung. Ketika air disiramkan ke tangan, lepaslah dosa tangan dari celah-celah jari-jari tangan. Ketika air disapukan ke kepala, keluarlah dosa kepala hingga lubang telinga. Dan ketika disiramkan ke kaki, keluarlah dosa-dosa kaki dari celah-celah kuku-kuku jari-jari kaki. Seandainya Allah tunjukkan, maka mata akan menengok dosa itu keluar bersamaan dengan air wudhu. Lagi-lagi akhlak. Mana akhlak kita tentang mata? Mana akhlak tentang telinga? Mana akhlak tentang tangan? Mana akhlak tentang lisan? La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Jangan engkau batalkan sedekahmu dengan kata-kata kasar. Ada orang yang boleh bagi duit, nampak fakir miskin, orang susah, dia bantu, dia sekolahkan, tapi lisannya kasar. Kalau bukan kerana aku yang menyekolahkan engkau, engkau dah jadi kerbau sekarang ni. Sakit hati orang. Jadi akhlak inilah. Maka kadang banyak sekali ulama-ulama itu kita kagum bukan kerana hafalannya, walaupun hafalannya luar biasa, tapi ada yang lebih tinggi lagi daripada itu adalah kerana akhlak. Di tengah banyaknya perubahan di akhir zaman, semoga kita termasuk orang yang tetap menjaga akhlak dengan berpegang pada Al-Quran dan Sunnah.